Papa, saya marah Papa. Dah tiga filem saya Papa tak tengok. Yang terbaru pun Khurafat Papa tak tengok, kenapa? Samsul, Samsul. Papa bukan tak nak tengok. Tapi kalau setakat... Papa cakap dia pandai. Dulu filem Sembilu. Papa janji nak bagi saya satu projek selumba. Papa akan bagi tapi bukan selumba, semelit. Tapi mungkin skrip tu tak siap lagi. Jadi Papa nak buat macam mana? Papa janji bajet tu, janji bajet ni. Budak-budak Raja Lawak pun Papa. Untuk filem Papa tapi tak ada. Bosnya satu, bosnya dua, bojang. Tunggu masa je. Apa Papa? Sol tak suka lah macam ni. Sol tak suka. Come on Sol, come on Sol. Sol. Sol, come on anakku, come on. Banyak filem Papa yang meletup. Pasal apa yang meletup? Papa cakap je pandai merajuk lah macam ni. Tak boleh lah macam ni. Sol marah tau. KL Drift. Mula-mula nak buat Ampang Drift. Papa tak setuju. Kenapa sebenarnya Papa? Samsul, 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 gau-gau. Papa buat Sol marah. Sol tak boleh macam ni. Sol, sabar Sol. Sol tak boleh macam ni. Sol, Sol. Sol dah jadi Zifi. Sol, Sol dengar Sol. Apa yang Papa cakap ni adalah from the soul. Bukan from the soul, from the soul Papa. Oh, roh Papa lah. Sebab banyak filem yang terbaru Papa nak keluarkan bajet, tapi bajet burst. Sabtu tak tahu cerita tu. Yang terbaru Samsul cuba nak join adventure dengan Homegrown, apa benda ni? Papa, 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 kan Samsul nak buka production sendiri. Apa nama production kau? Skip Production. Hai, kena dah aku skop kau skip. Skip skop. Macam ni lah Sol, Papa sebenarnya datang sini nak bagi tahu di mana Papa nak ambil budak Raja Lawak berlakon untuk cerita terbaru ni. Sambungan Maria Marana. Papa tukar kepada Mario Mario Bros. Teruk betul tajuk filem tu Papa. Tapi Mas, Papa masih lagi terfikir siapa yang boleh. Tapi Papa. Okey Papa. Jadi sekarang Sul dah faham. Maknanya selama ini kita nak beranak salah faham saja Papa. Kita sebenarnya tak ada apa Papa. Apa? Baiklah, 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 baiklah. Malam ini saya sebenarnya datang sini bukan nak buat filem. Saya malam ini datang nak mengumumkan tiga markah yang mendapat undian terendah. Bukan terendah Papa. Dah? Terendah, terendah. Terendah, maafkan saya. Papa okay, dulu. Jangan buang masa lah Papa. Ya, silakan Sol, silakan Sol. Amboi, Papa dengan anak Abang berkira. Okey dah, silakan Sol, silakan Sol. Okey, jadi antara peserta peserta yang mendapat tiga terendah, kita akan jemput naik ke pentas. Sol, Sol, Sol. Ya, Sol. Ya, siapa, ya. Siapa Sol? Siapa Sol? Papa nak ambil dia buat film kita Sol. Nak kena singkir pun nak buat film ke apa? Kalau dia dah tersingkir, Papa boleh ambil buat film. Murah sikit Papa kan? Ya Sol. Jadi kita menjemput tiga peserta mendapat undian terendah. Undian ini telah diputuskan oleh anda di rumah. Jadi kita silakan peserta pertama iaitu AP. Sila ke pentas. Sol? Ya Papa. Mari kita ke sini Sol. Ayo Papa. Anak boy sama anak beranak jalan. Anak beranak Sol. Okey Sol. Ya Papa. Peserta yang kedua yang saya akan panggil untuk naik ke atas pentas ni. Sila Papa. Bukan saya, tapi kami. Silakan kami. Papa nak ambil berlakon Mario Maranos, Mario Mario Bros ni. Ini nanti. Oh, iya. Teruk Papa. Tapi ini kalau kita buat, kita bagi David Tio pun okey. Jangan pandang belakang congkak. Dah macam langsui dah Papa. Huh? Bergantung kepada karakter lah. Kalau David Tio nak, so dia bayar kita lah. Baiklah, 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 baiklah. Seterusnya, Papa, Papa pula. Seterusnya saya akan panggil peserta yang dapat undian tiga terendah iaitu TBO. Silakan TBO. Tapi Sol dapat rasa, Papa. Mungkin orang-orang di rumah sudah pandai. Sudah pandai. Boleh Samsul cakap macam tu. Kenapa? Sudah pandai apa, Sol? Sudah pandai menilai. Menilai kat siapa yang bagus, siapa yang tak bagus. Betul, betul, Sol. Tapi tetapi untuk malam ni kita tak tahu, Papa. Adakah ini ikhlas daripada mereka ataupun ini
hanyalah gimmick. Baiklah. Silakan Papa. Jadi saya teruskan kepada juri pengkritik ataupun pengkritik tetap kita silakan, untuk membuat silakan. Keputusan silakan ada David Tio silakan. Kalau nak mencarikan seorang salesman yang bagus, dia mesti cerita sampai apabila bulung di atas pokok boleh sampai burung turun. Itu baru katakan salesman yang bagus. Kalau itu apa, nak jadi pelawak, kita ada dua alam berlaku. Satu ialah alam kenyataan, satu ialah alam khayalan. Kalau alam khayalan, kita akan mempersembahan kepada alam munian. Lepas itu kita akan sambung ke alam hantu. Lepas itu kita alam